ta. Ê, thần đâm ra kìa. Sana kasih dia yang kesan. Kasih ini kasih dia yang. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Ika dicorek. Ya enak. Lah dicorek ya apa mah. Amang kate sak dicatah. Kan gak nembak lucu. Ama. Mandi.